Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Tuan Juru Utama uh, Tuan Sri Haji Abdul Hadi Tuan-tuan perempuan sekalian Kita kata kita merdeka Dan kita akan rayakan hari merdeka Tak lama lagi kita perlu tahu apa makna merdeka. Merdeka bermakna bebas. Kita bebas daripada tekanan, daripada sekatan, daripada kezaliman mana-mana pihak. Kita berjaya bebaskan negara kita daripada belenggu orang orang putih, British. Kita capai kemerdekaan. Tetapi kita hari ini tidak merdeka. Saya kata tidak merdeka kalau nak kata bebas. Kita tak bebas bercakap. Tak boleh bercakap dengan 3R, tak boleh bercakap dengan PMZ, tak boleh buat itu, tak boleh buat ini. Bermakna kita tak merdeka. Yang merdeka kerajaan saja. Kita tak merdeka. Tak boleh bercakap. Dan kita kadang-kadang kalau bercakap sikit berkenaan dengan 3R. polis polis panggil kita. Tanya kita. Pasal apa kita bercakap dan macam-macam lagi. Baru-baru ni seorang Perdana Menteri pun dipanggil oleh polis. Kerana kunuhnya dia bercakap berkenaan 3R. Jadi tak bebaslah kita. Kalau kita tak boleh bercakap, tak bebas. Dan undang-undang ini bukan undang-undang pun. Dibuat secara tidak sah. Bila kita nak perkenalkan satu undang-undang, tiga -undang, R umpamanya, iaitu kita tak boleh bercakap berkenaan dengan 3R, undang-undang seperti itu perlu dilulus, oleh Dewan Rakyat, Dewan Negara. Tetapi undang-undang ini tidak. Tetapi dia merupakan undang-undang. Kenapa saya kata tiga hari ini undang-undang? Karena kalau kita bercakap, polis boleh soal kita, boleh kurung kita pun kalau dia nak. Bermakna bahawa itu undang-undang yang dikuasakan oleh pihak polis di negara kita. Sebab itu saya kata kita tidak merdeka. Rakyat tidak merdeka. Tak boleh bercakap dengan 3R, tak boleh bercakap mengenai itu, ini. Dan kita lihat bagaimana kerajaan dengan bebas bertindak terhadap kita. Kalau kita silap sikit, kita akan dipanggil oleh polis. Bukan itu saja. Kalau kerajaan tuduh orang itu orang ini membuat salah kerajaan boleh ambil tindakan terhadap orang yang dituduh tak dibawa ke mahkamah untuk mengenalpasti kesalahan dia cuma kerana dituduh maka harta dia boleh dibeku oleh kerajaan ada orang yang ada bangunan tinggi besar dia dituduh sebab kesalahan kununya. Tapi tak ada bicara, kita tak boleh tahu sama ada betul-betul atau tidak tuduhan yang dibuat. Tapi sebelum pun dibicara, sudah ada tindakan diambil terhadapnya. Bangunan miliknya dirampas oleh kerajaan. Buku-buku akaun juga dirampas oleh kerajaan. Dan dia tidak dibenar keluar daripada negara. Pasportnya ditarik balik. Itu bermakna bahawa dia pun tak bebas. Kita pun tak bebas. Kalau kerajaan nak tangkap, saya, kerajaan berhak boleh tangkap. Boleh panggil polis soal saya. Dan saya dah kena soal 9 kali. Masuk satu jadi 10 lah, baru X. Yang ini PM X dengan saya pun X juga lah. X Prime Minister. <laughs> Jadi ini menunjuk bahawa di negara kita ini walaupun kita terlepas daripada penjajahan oleh British tetapi kita dijajah oleh kerajaan sekarang ni. Kerajaan sekarang ni tidak benar kita buat itu, buat ini, tak boleh tegur. Ha, ya. Perkara macam ini tak boleh kita bertikaikan tak boleh kita bercakap umpamanya kalau ada dakwaan oleh oleh Tan Tan, Tan Seri Muhyiddin Yassin dia mendakwa sesuatu dan dia kata dia dapat uh, uh, lebih bilang daripada pihak lain tetapi hari ini dalam akhbar disebut oh perkara ini jangan besar-besarkan. Tak boleh bercakap. Jadi kita ni dilarang tak boleh bercakap. Kalau ada duit sikit, ha, mas, awak curi duit ini. Jadi bila kata curi, macam-macam ha, tekanan dia buat. Dia hantar polis suruh tanya, anak bini pun dia tanya. Ha, dia ada yang kena rampas uh, pasport tak boleh keluar nak pergi kadang-kadang bila di uh, selidik oleh disiasat oleh polis nak bawa lawyer nak tolong pun tak tak dibenarkan. Uh, anak kepada seorang uh, kita dapati disekat tak boleh disoal dan dianya kena macam-macam tekanan kita ditindas yang bebas hanya kerajaan saja. kerajaan boleh buat apa-apa tak ada undang-undang kerajaan boleh ada undang-undang hanya dengan uh, pihak uh, tertentu menyebut bahawa ini dilarang 3R tak boleh cakap kita tak boleh cakap dengan 3R kalau kita nak buat undang-undang ada cara-cara yang nak buat undang-undang kita perlu bahas dalam Dewan Rakyat, Dewan Negara. Lepas itu ditandatangani oleh yang di-Pertuan Agung. Tetapi ini tak cuma diisytihar oleh uh, Perdana Menteri bahawa kita tak boleh bercakap dengan 3R. Kalau bercakap dengan 3R, polis akan soal kita. Polis akan panggil kita. Jadi kebebasan rakyat tidak ada kebebasan bagi kerajaan nak salah guna undang-undang memang ada. Ha, ada orang yang ditahan, ada orang yang ditahan seolah-olah dia dia orang ini sudah didapati bersalah. Kita dalam negara yang bebas. Kalau kita buat salah, kerajaan boleh dakwa orang itu dalam mahkamah sebut tentang kesalahannya diadakan perbicaraan dan pihak hakim akan tentukan dia salah ataupun tidak itu cara orang yang bebas tetapi ini belum bebas belum ada bicara belum ada apa-apa dah ambil tindakan kalau boleh tak tak boleh ambil tindakan kepada terhadap orang itu kerajaan ambil tindakan kepada anak mereka. Kalau ada kes di mahkamah, kes itu ditangguh. Ditangguh daripada dua minggu sudah lebih daripada satu tahun. Dan ditangguh lagi kerana kudunya kesian kepada orang yang diselidik, disiasat ini bagi masa kepada dia. Lagi tiga bulan, lagi tiga bulan, lagi tiga bulan. Jadi sampai bila tak ada perbicaraan kalau tiada ada perbicaraan ini bermakna bahawa dia bukan mengikut undang-undang dia menekan kebebasan kita apabila kita tidak bebas kita tidak merdeka sebab itu saya berpendapat bahawa hari ini kita tidak uh, menikmati kebebasan merdeka. Merdeka tak ada mana selain daripada kita goncang bendera. Itu saja kita buat, boleh menyanyi, tapi lain tak boleh buat. Sampai dalam Dewan Rakyat pun ada sukatan. Silap sikit, kena gantung. Ha, ada orang yang kena gantung. 6 bulan tak boleh cakap. Ha, dan perkara-perkara tertentu, juga tak boleh cakap. Ini walaupun dalam dewan tak boleh cakap. Apa makna kebebasan? Apa makna merdeka? Kalau kita tak boleh nak keluarkan pendapat kita berkenaan dengan sesuatu. Kita tak boleh bincang berkenaan dengan Melayu dan Islam. Kerana ini termasuk dalam 3R tadi. Dalam 3R disebut bahawa tak boleh bercakap pasal bangsa, tak boleh bercakap pasal agama, tak boleh bercakap pasal raja. Ini bermakna bahawa kita hilang kemerdekaan. Dan kita dapati pihak kerajaan ataupun parti kerajaan boleh bercakap, kununya nak melindungi orang-orang Melayu. Oh itu sesuatu yang menyentuh 3R iaitu berkenaan dengan bangsa. Kita tak boleh, tapi kerajaan boleh. Dan ini kita dapati dalam negara kita yang uh, apa pihak-pihak pemimpin dahulu memperjuangkan kemerdekaan negara supaya kita tidak lagi dijajah oleh British tetapi sekarang ini kita dijajah oleh kerajaan. Uh, saya pun takut juga bercakap di sini. Takut isu kena panggil lah. uh, Pihak uh, kerajaan dia bebas Uh, panggil polis so uh, tanya soal. Ha uh, dan saya kena soal dah 9 kali, bang kali ini akan kali ke 10 lah. Saya bercakap di sini, saya tak boleh bercakap berkenaan dengan Melayu, tak boleh bercakap berkenaan dengan Islam. Kalau dalam kerajaan, dalam negara yang merdeka, yang bebas. Kenapa tak boleh bercakap berkenaan dengan bangsa kita? Kenapa tak boleh bercakap berkenaan dengan agama kita? Itu hak kita. Tetapi tidak boleh. Oh, tidak boleh bercakap berkenaan dengan bangsa, berkenaan dengan agama, berkenaan dengan raja-raja. Tersentuh sikit kepada raja-raja, cuma uh, mencerita berkenaan dengan apa yang berlaku. Oh, itu polis panggil. Sebab itu... Saya berpendapat bahawa perayaan hari merdeka ini tidak ada makna Kerana kita tidak merdeka Kalau kita nak merdeka Maka segala sekatan-sekatan ini patut dibuang, dihapuskan Tak ada sekatan Dan bagi balik segala pasport orang yang uh, dituduh Kalau dia salah, bawa dia ke mahkamah Jangan lewat-lewatkan kalau benda itu boleh buat dalam dua minggu, jangan tunggu sampai satu tahun. Satu tahun tak ada apa-apa yang dibuat. Ah, ha, tapi tak boleh selesai, tak boleh pergi bicara kerana masih dalam siasatan. Ha, jadi bila kita masih dalam siasatan, kes pun lambatlah. Sampai bila? Mungkin satu tahun lagi, mungkin dua tahun lagi, mungkin sampai kita uh, nama, pilihan raya ke-16 dan lepas itu pun kalau dia orang masih lagi bebas uh, kerajaan bebas untuk mengambil tindakan terhadap rakyat maka kerajaan boleh ambil tindakan terhadap rakyat yang bermakna bahawa kehilangan kebebasan kehilangan kemerdekaan daripada rakyat. Yang bebas ialah kerajaan. Sebab itu pada hari ini saya tidak rayakan hari hari merdeka. Kerana kita tak merdeka. Dan kita tak boleh nak buat apa pun. Nak selesai masalah orang Melayu, masalah agama kita. Kerana ini semua uh, tertakluk kepada undang-undang haram ini yang tak boleh kita cakap berkenaan dengan 3R. Inilah keadaan dalam negara kita. Dan saya uh, merasa selagi kita tidak dapat balik hak kita untuk bercakap, untuk berbahas, untuk membuat undang-undang melalui Dewan Rakyat dan Dewan Negara, selagi kita tak dapat ini semua, kita belum merdeka. Orang rakyat belum mereka. Kita masih dijajah. Dan dijajah oleh kerajaan kita sendiri. Sekian. Terima kasih. Uh, Senyata pengurusi. Mm -hmm. Yang bersebut. Kita diajar oleh Islam. kerana orang Melayu, orang Islam. Islam mengajar kita bahawa. Semua makhluk Tuhan adalah hamba-hamba Tuhan. Bukan rakyat Tuhan. Hamba-hamba Tuhan. Sama ada dia. Pemimpin, dia raja, dia menteri, dia rakyat biasa, semuanya hamba Tuhan. Bukan rakyat Tuhan. Maka hamba Tuhan tertakluk di bawah peraturan-peraturan Sifat Semula Jadi yang saya sebutkan tadi. Yang jadi sempadan. Kita boleh bergerak dalam kawasan Sifat Semula Jadi kita. Bila kita langgar Sifat Semula Jadi ini, kita jadi berbebas, jadi berbebas. Contohnya, bila kita dapat lesen memandu kereta, kita mesti ikut undang-undang jalan raya. Undang-undang ialah sempadan. Ini api merah, kena berhenti, api hijau, boleh jalan. Ha? kemudian, begitulah, lain dua dan sebagainya. Ha? kalau kita bawa, bawa kereta, ikut langgar undang-undang ni, kereta jadi babaslah. lah. Bukan babas, jadi babas. Ini. Sama ada driver, sama ada siapa sahaja. Ha, mesti duduk di peraturan ini. Islam menetapkan bahawa pemimpin, rakyat, raja adalah di bawah peraturan yang Tuhan tetap. Dia tak boleh buat peraturan sendiri. Islam memberi kebebasan. Ada perkara yang manusia boleh buat peraturan-peraturan sendiri dengan akal dia. Peraturan ini sempadan untuk dia juga. Sempadan untuk dia. Dia tak boleh berlagak dengan Tuhan. Ha, kemudian ada perkara yang Tuhan naskan yang kita tak boleh fikir dengan akal, dininaskan, halah haram dan sebagainya. Kita kena terima. Allah Taala menyayang Semua yang haram itu mendatangkan mudarat, semua yang halal itu mendatangkan kebaikan. Allah Taala Maha mengetahui. Dan di sana ada makhluk dia boleh buat sendiri. Tapi sempadan hidup dia. Bila kerajaan sendiri buat peraturan, dia boleh langgar segala peraturan itu. orang lain kena ikut peraturan dia boleh lawan? Ha? maka dengan sendiri dia berlagak jadi Tuhan kerajaan itu berlagak jadi Tuhan mengapa Allah Ta'ala mengecam Fir'aun Namrud dalam Quran kerana Fir'aun Namrud ini boleh buat apa saja berlagak jadi Tuhan ini yang berlaku kalau pemimpin berlagak jadi Tuhan akan merosakkan negara, merosakkan manusia pemimpin adalah pemegang amanah daripada Tuhan rakyat, ta'at mengikut amanahnya masing-masing. Ha, bila pemimpin tak tunai tanggungjawab dia, maka khianat terhadap mana boleh merosakkan. Tiap-tiap orang pemimpin Islam bila dilantik jadi ketua negara. Abu Bakar r.a. Sebaik dilantik menjadi ketua negara. Dalam ucapan dia apa dia? Wahai tuan-tuan, saya telah dipilih menjadi pemimpin kamu. Kalau saya betul, ikut saya. Kalau saya salah, betulkan saya. Benar adalah amanah. Bohong adalah khianat. Orang ha, kena cakap benar, nasihat. Kalau betul, kata betul. Salah, kata salah. Jangan tipu. Orang ha, saya buat salah pun, kata betul juga. Mata-mata saja ketua negara. Tak boleh. Itu khianat. Orang ha, jadi punah. Saya Nama Umar bin Khattab sebagai, sebagai contoh. Bila saya Nama Umar berucap dalam satu khutbah, dalam satu ucapan dia. Bangun seorang wanita. Wanita tertegur tegur saya Umar. Amin, Umar Apa yang cakap ni tak betul. Quran ada kata begam-begam-begam. Ini tak betul, bercanggah umur terus berkata perempuan betul umur salah ini sikap yang diajar oleh Islam jadi, sikap ini sikap ni bila kita tinggalkan Islam hilang daripada kita hilang daripada kita ha? menyebabkan kita merosokkan diri kita sendiri jadi nak selamat kan negara ni kita kena balik kepada yang diajar oleh Islam Tuhan yang kita puji dalam setiap, setiap rakaat semayang Alhamdulillahirrabbilalamin segala puji bagi Allah Tuhan yang mentadbir dan mengurus alam ini tiap-tiap rakaat. Kita minta diulang itu. Ha? Jadi kalau kita semayang, semayang semua. Sebut Rabbil Alamin. Tapi lepas semayang kita urus. Ikut peraturan kita sendiri. Undang-undang yang kita kata sendiri. Kena watak kepada orang lain. Kita tak diambil tindakan. Ha? Termasuklah dalam masalah kehidupan rakyat. Yang sangat menyentuh. Ha? Dalam ekonomi sebagai ha, sebagai contohnya. Ha, kalau pemimpin orang yang atas kroni-kroni dia boleh buat apa saja walaupun punya lahir yang mendang kalau yang lawan dia betul pun ha, kalau ganggu dia punya perjalanan penerangan dia akan diserkat dengan berbagai-bagai cara dan lain ha, termasuklah sebagai contohnya oleh kerana dia nak menang sama lama ha, Tuhan ajar kita yang kekalnya kerajaan Allah Ta'ala ha, kerajaan manusia tak kekal mesti ada kelemahan dia ha, kalau kerajaan yang tak jaga kelemahan dia ni kerajaan tu akan jatuh Aja dia habis. Tapi kerajaan ini nak sampai kiamat. Dia mengatur. terus. Maka dia ambil tindakan terhadap pembangkang. Dia ambil tindakan terhadap lawan dia. Yang ha, peruntukan tak bagi kepada pembangkang. Ha, kawasan pembangkang tak bagi peruntukan. Hasil daripada negeri pembangkang dia ambil. Cukai daripada pembangkang dia ambil. Tapi bantuan dibazir-bazirkan. Ini satu sikap yang salah. Sedangkan Tuhan kita mengajar kita. Allah Ta'ala biar rahmat kepada semua hamba-hambanya sama ada hamba-hamba yang taat, hamba-hamba yang derhaka. Semua tu hamba rezeki. Ha, tak berlaku bila, bila hamba tu derhaka, Tuhan cabut serta menta nama dia. Tidak. Ha, bila orang lawan Tuhan, mati terus. Tak. Tuhan benarkan dia hidup. Rezeki dia diberi Tapi masalah salah dia akan dibicarakan dengan adil. Ini Tuhan saja. Ini tidak. Dalam bak rezeki ini, kita anggap kita yang bagi rezeki. Ha, kalau tak sokong, tak bagilah peruntukan, tak bagi bantuan. Ha, dia sekat-sekat. Jangan kita mengaku beramal dengan demokrasi. Demokrasi ini berkebabasan kepada rakyat untuk memilih siapa yang dia mahu. Lepas pilihan raya, ha, sepatutnya ha, semuanya menerima keadilan hak masing-masing. Lepas pilihan raya. Tak ke pembangkang, tak ke kerajaan. Mesti dia beri, nanti di tolong. Ini bila lepas pilihan raya, dia bazirkan Ini satu cara yang tak betul. Ha, sedang kita lihat ha, bagaimana di negara Ha, penjajah, kadang-kadang penjajah ni ikut Islam. Penjajah ikut Islam. Ha? Dia dia tak ke apa ada negeri penjajah yang macam itu. Ha, tapi dia suruh kita. Dia ajar kita buat macam ni. Dengan cara yang tak betul. Tujuannya untuk merosakkan kita supaya kita terus dijajah, terus ditakluk, terus dicucuk hidung siapa bila-bila. Kalau kita nak merdeka sungguh, mesti merdekakan diri kita sebenarnya bukan saja penjajah tu balik termasuklah kita amalkan konsep merdeka yang sebenarnya, ha, adil terhadap semua, berlaku adil terhadap semua. Ini cara pendekatan yang menyelamatkan kita. Terima kasih.